Alhamdulillah, saya panjatkan keseluruhan syukur saya kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada tengah hari ini kita dapat bersama lagi untuk memanjangkan lagi perbincangan, perbahasan kita berkenaan dengan di dalam penghayatan wasatiyah dalam kerangka maqasid syariah di Malaysia. Alhamdulillah, orang yang tidak asing lagi yang akan membentangkan kertas kerja kepada pada kita semua petang ini amat-amat berkecimpung dalam bidang yang akan disyarahkan sebentar saja lagi, ya. Dan tajuk yang diberikan kepada yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Abdul Munir Yaakob ialah tentang manhaj wasatiyah dalam pelaksanaan hukum di Malaysia. Sebelum saya menjemput yang berbahagia Datuk-Datuk Munir, mungkin ada baiknya saya beri sedikit senario tentang apa yang bakal dikatakan oleh yang berbahagia Datuk-Datuk Abdul Munir Yaakob berhubung dengan tajuk yang diberikan kepada beliau. Mungkin dalam ceramah beliau selepas daripada ini boleh memberikan jawapan kepada persoalan-persoalan yang mungkin saya akan lontarkan sebentar lagi. Dalam konteks maqasid syariah kita dalam isu perundangan, dalam konteks wasatiyah yang kita bincangkan selama 3 hari ini, apakah contoh ataupun manhaj yang perlu kita laksanakan di Malaysia khususnya untuk mengaplikasikan wasatiyah ini? Kalau ada orang kata kalau wasatiyah itu tengah-tengah, kalau jalan raya ada 2 lorong untuk selamat ambil yang tengah, adakah kita berjalan membawa kereta di lorong yang tengah akan memberikan keselamatan kepada kita? Adakah itu konsep wasatiyah yang kita nak amalkan, nak aplikasikan di Malaysia dalam sudut perundangan ini? Dan di dalam jadual keempat perlembagaan persekutuan, ya? Sebagai peguam saya kena cakap tentang undang-undang sedikit, ya? Dalam jadual keempat perlembagaan persekutuan ada dinyatakan dengan secara khusus apabila Yang di-Pertuan Agong dan juga timbalan Yang di-Pertuan Agong menaiki tahta, ya? Apa yang diikrarkan, apa yang disumpahkan di dalam perlembagaan yang di oleh Yang di-Pertuan Agong dan juga timbalan Yang di-Pertuan Agong ialah menggunakan lafaz-lafaz wallahi wabillahi watallahi dan seterusnya mempertahankan Islam pada setiap masa. Jadi kedaulatan Islam itu telah diangkat sumpah oleh Yang di-Pertuan Agong, timbalan Yang di-Pertuan Agong. Jadi konsep wasatiyah dalam konteks ini sebenarnya telah pun diikrarkan oleh Yang di-Pertuan Agong semasa menaiki tahta sebagai Yang di-Pertuan Agong dan juga timbalan Yang di-Pertuan Agong. Sebelum itu juga saya mohon izin juga yang berbahagia Datuk, sebentar tadi sebelum lunch tadi, sebelum makan 3 hari tadi, ada persoalan yang ditimbulkan oleh undang-undang, apa beza agama rasmi dengan agama bagi persekutuan. Dibangkitkan persoalan itu, saya nak menjawab sedikit. Bezanya agama rasmi ataupun agama persekutuan itu, agama rasmi tidak disebut di dalam perlembagaan, ya. Ada 3 perlembagaan yang mengatakan Islam is the religion for the federation. Islam adalah agama bagi persekutuan. Islam is Islam wa dinu daulah. Tidak ada perkataan rasmi, ya. Kalau kita katakan Islam sekadar agama rasmi, maknanya acara-acara, upacara-upacara yang rasmi sahaja kita boleh gunakan Islam. Upacara yang tidak rasmi tak boleh gunakan Islam. Ada kereta rasmi, ada kereta tak rasmi. Ada isteri rasmi, ada isteri tak rasmi. Islam tak macam tu, ya. Okey. Tengah-tengah hari ini kena buat joke sikit, ya. Okey. Saya akan gagal dalam amanah yang diberikan sebagai moderator jika saya tidak memperkenalkan panel kita. Walau bagaimanapun, tugasan saya ini telah dipermudahkan kerana yang berbahagia Datuk Munir Abdul Munir Yaakob adalah seorang yang begitu terkenal, al-ma'ruf la yu'raf, ya? Orang yang terkenal tak perlu diperkenalkan lagi. Saya bacakan sedikit biografi Datuk yang berbahagia Datuk Abdul Munir Yaakob. Beliau telah memperolehi ijazah sarjana muda al-aliyah dari Universiti Al-Azhar
serta diploma, undang-undang dan seterusnya memperolehi ijazah sarjana dalam bidang falsafah dari University of London, SUAS. Kemudian beliau telah melanjutkan pengajian di peringkat PhD di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia pada tahun 1991. Masa itu saya tahun 3 di universiti yang sama. Datuk Dr. Munir Abdul Munir Yaakob telah memiliki lebih daripada 10 tahun pengalaman sebagai pensyarah dan telah memegang jawatan sebagai Profesor Nadia di Fakulti Undang-Undang Universiti Kebangsaan Malaysia. Selain itu, beliau juga telah dilantik sebagai penolong ketua pengarah di Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM pada November 1997 dan kemudiannya beliau telah menjawat jawatan sebagai ketua pengarah di IKIM dari April 2002 sehingga Mac 2005. Beliau juga telah menjadi panel hakim Mahkamah Rayuan Syariah di beberapa negeri. Seterusnya, Datuk Dr. Abdul Munir telah dilantik sebagai profesor di Jabatan Syariah dan Undang-Undang di Akademi Pengajian Islam Universiti Malaya dari tahun 2006 sehingga Mei 2007. Tambahan lagi, beliau pernah berkhidmat sebagai penasihat akademik Universiti Islam Sultan Syarif Ali Negara Brunei Darussalam bermula dari Mei 2007 hingga Mei 2009. Yang berbahagia, Datuk Dr. Abdul Munir juga merupakan bekas ahli majlis penasihat syariah dan negara dan Suruhanjaya Security Malaysia. Datuk Dr. Abdul Munir telah berjaya menerbitkan lebih 20 buah buku sebagai pengarang dan editor. Secara keseluruhannya, beliau telah memberikan tumpuan kepada dua bidang kajian, iaitu pentadbiran undang-undang Islam di negara-negara asal yang terpilih dan mahkamah syariah di negara-negara minoriti Islam dan Muslim. Selain melakukan penyelidikan di negara-negara tersebut, beliau juga telah melawat beberapa universiti di Amerika Syarikat, Kanada dan juga Timur Tengah. Kini, Datuk Dr. Abdul Munir menjawat jawatan sebagai profesor dan timbalan naib presiden Universiti Islam Malaysia. Bagi menghargai khidmat dan sumbangan Datuk Dr. Abdul Munir ini, beliau telah dianugerahkan gelaran Datuk daripada Yang di-Tuan Agong iaitu PJM dan juga DIMP daripada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang. Selain daripada itu, beliau juga telah menerima anugerah Tokoh Mu'al Hijrah daripada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang. Tajuk yang akan dibentangkan oleh Yang Berbahagia Datuk Dr. Abdul Munir Yaakob adalah berhubung dengan manhaj wasatiyah dalam pelaksanaan hukum di Malaysia. Datuk Dr. Abdul Munir dan juga saya sebenarnya merupakan ahli jawatankuasa teknikal undang-undang sivil dan syarak JAKIM yang mendraft menggubal undang-undang Islam di Malaysia untuk digunapakai di seluruh negara. Jadi dalam konteks ini, saya rasa Datuk Dr. Abdul Munir lah orang yang paling layak untuk bercakap tentang pelaksanaan hukum ataupun undang-undang di Malaysia kerana beliau lebih senior di dalam ahli jawatankuasa teknikal undang-undang sivil dan syarak dan banyak memberi input-input yang berguna untuk dilaksanakan, untuk digubalkan undang-undang berkaitan dengan Islam. Tanpa berlewah lagi, saya menjemput Yang Berbahagia Datuk Dr. Abdul Munir Yaakob untuk membentangkan kertas kerja beliau yang bertajuk Manhaj Wasatiyah dalam Pelaksanaan Hukum di Malaysia. Saya terpandang syukur. Ucapkan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Saudara moderator, datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan dan puan-puan dan juga Yuful Kiram, sekali sekali ingin saya mengucapkan terima kasih kepada Institut Wasatiyah yang telah menjemput saya untuk menangan kertas kerja pada tengah hari ini. Sejak saya balik pada Brunei, jarang dah untuk menangkan kertas kerja, cuma sekali-sekali saja. Kerana ramai ingat saya dah Brunei ni, tak nak balik ke Malaysia lagi dah. Kerana mungkin Brunei itu rezeki usaha sikit. Tapi saya prefer masih balik ke Malaysia.
Dan secara khususnya saya ucapkan terima kasih kepada rakan saya masa di universiti dulu, sekarang ini ialah menjawat jawatan sebagai penasihat di Jabatan Menteri, iaitu Tan Sri Datuk Dr. Abdullah Muhammad Zin. Tajuk yang diberikan kepada saya Minhaj Wasatiyah dalam Perlaksanaan Hukum di Malaysia. Kalau memberi kuliah saya jarang pakai teks, tapi oleh hari ini kena pakai teks sikit lah. Banyak sudah apabila saya browse dalam internet, banyak artikel-artikel yang menghuraikan tentang konsep dan latar belakang wasatiyah. Tetapi setahu saya, kalau di Malaysia ini saya cuba cari, tidak banyak mungkin bayang nak jumpa penulis yang menulis tentang manhaj wasatiyah. Saya tak jumpa cari. Dan ini telah memberikan satu tugas yang tidak mudah bagi saya untuk bagaimana nak meletakkan satu asas pada manhaj wasatiyah ini. Jadi oleh kerana itu, apa yang saya nak berikan ini bukan satu yang mutama. Kami di depan saya ini ramai ahli akademisi dan profesor bijak pandai dan sebagainya. Bagi saya, apa yang saya bentangkan dalam pada hari ini sebagai satu pembukaan dari segi bagaimana untuk meneroka apakah itu manhaj wasatiyah. Jadi panduan-panduan yang saya buat ini berdasarkan buku-buku umum yang saya bagi fikiran saya. Kerana manhaj ini bukan suatu yang penelitian, satu perkara yang ijtihadik yang kita boleh kembangkan dan kita boleh asaskan. Kalau sekiranya perkara yang saya bentangkan nanti merupakan satu perkara yang bagi pandangan terutamanya akademisi yang tidak begitu tepat, dan saya alamkanlah supaya perkara itu ditetapkan. Kalau kertas saya ini tidak lengkap, maka lengkapkanlah kertas saya ini. Kerana dalam kertas saya ini ada mukadimah tetapi tak ada penutup. Sebenarnya saya tak dapat penutup kerana bagi saya dalam perkara manhaj wasatiyah ini masih ada ruang untuk dibincangkan. Bagaimanapun tentang tajuk ini, ada dua perkara asas yang perlu juga saya huraikan dalam kertas ini. Saya tak baca dalam paragraf, iaitu wasatiyah ini dah diwaikan banyak orang dan sebagainya, dia memberikan berbagai tafsiran dalam konsep wasatiyah dalam negara kita pada ini. Bagi saya, wasatiyah ini bukan hanya patut dihuraikan kepada non-Muslim tetapi juga kepada non-Muslim, kerana mereka ini, apa yang saya berpengalaman pada ini, apa yang berlaku di negara kita pada ini, tadi pun Tan Sri Ibrahim menyebut dari segi adanya desakan-desakan yang melampau berkaitan dengan Islam yang memajukan satu puak. Dan baru ini saya bersama dengan Datuk Zain Rijal pergi ke Geneva untuk menghadiri, iaitu Human Rights Council UPR Malaysia, di mana Malaysia telah dibayar dengan 232 submission cadangan yang berkaitan dengan human rights. Sejauh mana Malaysia akan respon dalam kali ini? Bagi saya, dalam kali ini melahirkan bahawa sejauh mana sikap wasatiyah itu untuk deliberate issue yang dibawa di perhubungan bangsa-bangsa dasar dan hubungan hak asasi manusia. Lebih-lebih lagi, apabila kita terdapat di negara kita ini, ada NGOs yang ramai di luar, ramai yang tidak kepada orang Melayu dan Islam, membuat desakan-desakan yang bagi saya tidak berasaskan kepada wasatiyah. Yang saya tahu, yang saya tak perhatikan apakah-apakah yang mereka dedahkan, yang mereka mahu. Dan kali ini apabila kerajaan Malaysia menentangkan report adoption ini di Pertubuhan Bangsa Bersatu, iaitu di Human Rights Council di Geneva, perlindungan-perlindungan mereka ini tidak dilayan, tidak ada perhatian, dan mereka ini telah menimbulkan semua. Mengapa Malaysia tidak address isu Islam yang mereka bangkitkan dalam Human Rights Council ini? Jadi bagi saya, respon yang ditunjukkan oleh kerajaan Malaysia di Human Rights Council UPR ini ialah satu peningkatan
pendekatan yang luar biasa. Karena kalau diadreskan secara satu persatu berhadapan, maka dia akan menimbulkan satu kejelangan. Tetapi bagi mereka yang membawa isu ini, mereka masih lagi tidak berpersatu dengan sikap kerajaan mereka. Jadi kerana itu, isu wasatiyah ini kena ditanggungkan juga kepada NGO religio bukan Islam yang ada di negara kita Malaysia pada hari ini. Kalau perkara ini tidak mereka hayati, yang guna menghayati mudah, kita orang Melayu, kita orang Islam, tetapi kalau mereka tidak menjadi perkara penting, maka selama itulah isu yang dibawa oleh mereka ini, yang berkaitan dengan Islam, yang berkaitan dengan perwakilan yang untuk Islam, tidak akan dapat diselesaikan. Tansri, terima kasih datang. Dalam perkara wasatiyah ini, kita dapati bahawa dalam negara-negara yang juga berlaku dalam hubungan ini. Jadi di sini saya telah dalam tulisan saya ini, saya baca teks asal saya. Tadi semasa Dato' Wan Jadi membentangkan kertas hijau, saya semak naskah yang diedarkan ini. Bagi para akademisyen terutamanya, saya mintalah betulkan beberapa typo error, terutama tentang Zuan Zawi itu. Dia bersambung tak dengan lam, dengan alih dan sebagainya. Dia dah, mungkin dia dah merapatkan type itu dan menyebabkan saya tengok apakah teks saya yang silap ataupun guna itu typo error. Jadi maafkanlah, dan saya tidak membetulkan dalam majlis yang kena masa kita tidak banyak. Jadi konsep wasatiyah yang digunakan negara di peringkat nasional dan juga di antara bangsa harus dibangun dalam konteks yang khusus sesuai dengan senario dunia pada hari ini yang sedang menghadapi kepelbagaian krisis dan kemunculan dengan ekstremis dan radikal jaringan antara bangsa dan juga tempatan. Oleh demikian, konsep wasatiyah adalah menyuruh implikasinya termasuk dalam bidang kemasyarakatan, ekonomi, politik, bahkan akidah dan syariah sekalipun. Dia mencakupi dari segi wasatiyah itu sendiri. Bagaimanapun, kertas yang saya bentangkan sini adalah menyentuh hanya dalam ruang lingkup manhaj wasatiyah dalam perlaksanaan hukum di Malaysia. Pertanyaan lain telah menjelaskan, saya mulakan secara umum tentang apa dia wasatiyah yang saya telah menjelaskan dalam teks ini, dan juga saya menerangkan si hujah-hujah di Al-Quran dan juga sunnah tentang wasatiyah ini. Artinya wasatiyah ini sumbernya Al-Quran, sumbernya ialah sunnah. Artinya itu ada kesahihan penghujahan dan kesahihan wasatiyah dari segi syariah Islam itu sendiri. Bukan wasatiyah ini perkara yang diadakan saja, cuma dari implikasi ini perkara yang dikumpulkan agak terlewat itu perkara bagaimana negara itu mentadbirkan isu-isu yang sebegini. Dan saya menerangkan bahawa contoh yang paling jelas dalam wasatiyah ini iaitu bagaimana baginda seorang mentadbir negara mana dan dapat dilihat dalam dokumen sahifah mana. Dan saya ingin membawa dari si tafsiran-tafsiran wasatiyah yang dibawakan oleh tafsir kita yang kita biasa gunakan iaitu Pimpinan Rahman. Saya rujukkan kepada tafsir Ar-Manar, saya rujukkan kepada tafsir Fawrazi menguraikan apakah itu wasatiyah. Keywords dari si wasatiyah ni banyak tafsirkan moderation lah, sederhana lah. Bagi saya, the keyword for wasatiyah is the justice, keadilan. Itu keyword yang diuraikan oleh semua ulama. Tidak ada perbezaan, tidak ada di segi pendapat yang beza tentang meletakkan huraian kepada wasatiyah ialah keadilan. Mungkin tambahan itu kepada perkawasan apa ni, balance, equity, itu perkara yang diuraikan oleh ulama-ulama sendiri. Jadi saya akan dapati bahawa ternyata bahawa wasatiyah ini mestilah diasaskan kepada syariah. Oleh kerana itu,
wasatiyah ni menyentuh dari segi matlamat dia, iaitu untuk kepentingan masalah al-iman, iaitu kepentingan manusia. Bagaimana tata cara hidup untuk berlaku di manusia.